Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Thaqif ICT. Hari ini kita akan menaik taraf laptop HP Pavilion G4 di mana kita akan memasang SSD dan hard disk KD. Putuskan bekalan kuasa kepada laptop dengan menanggalkan kabel kuasa dan mengeluarkan bateri. Buka dua skru untuk membuka penutup bahagian yang menempatkan hard disk. Kemudian buka penutup ini perlahan-lahan untuk mengelakkan klip-klip yang ada daripada patah. Ini ialah skru yang mengikat optical drive pada laptop. Buka skru ini untuk mengeluarkan optical drive tersebut. Ini ialah hard disk asal laptop yang dilindungi dengan getah penahan hentakan. Keluarkan hard disk ini dari slot. Selain getah penahan, tiada sebarang skru yang mengikat hard disk tersebut. Tanggalkan penyambung data dan kuasa dari laptop kepada hard disk. Ini ialah hard disk asal laptop yang bersaiz 500GB. Hard disk ini akan digunakan sebagai storan kedua laptop dengan menggunakan hard disk KD. Ini ialah SSD bersaiz 120GB yang akan digunakan. Pasang SSD ini ke dalam laptop. Pasang getah penahan hentakan, penyambung wayar data dan kuasa. Masukkan SSD ke dalam slot hard disk pada laptop. Pasang semula penutup belakang laptop. Pasang wayar kuasa laptop. Untuk masuk ke BIOS, tekan butang Escape dan pilih BIOS Setup. Apa yang pelik berkaitan dengan laptop ini, BIOS tidak menunjukkan sebarang maklumat berkaitan dengan storan. Sekiranya ada maklumat tambahan berkaitan, sila tinggalkan komen di bawah. Terima kasih. Sekarang kita akan install Windows 10 Home. Boot laptop dari pendrive dengan memilih boot device option selepas menekan butang escape. Selepas selesai pemasangan Windows, shutdown laptop untuk memasang hard disk KD. Ini ialah hard disk KD yang akan digunakan. Saiz KD ialah 12.7mm. Ini ialah cover daripada tray optical drive yang telah dibuka. Cover ini akan dipasang pada KD. Pindahkan klip dari optical drive kepada KD. Terdapat dua skru yang mengikat klip tersebut. Menggunakan skru asal atau skru yang datang bersama KD, ketatkan klip ini pada KD. Masukkan hard disk asal ke dalam KD. Tetapkan kedudukan hard disk dengan menggunakan 4 skru yang datang bersama KD. Pasang cover dari optical drive kepada KD. Cover dan KD mempunyai klip dan lubang klip yang sepadan. Pasang KD bersama hard disk ke dalam laptop menggunakan slot optical drive. Tutup semula bahagian belakang laptop dan pasang dua skru yang berkenaan. Masuk ke Windows untuk memastikan hard disk asal dapat dikesan
dan boleh digunakan sebagai storan kedua. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.